Man, banyak barang-barang ni. Wah, tengok cinta dulu. Ya. Tidak ada orang, siap.
Kak, ini satu, Kak. Yap. Depan tu dapur. Yang belakang panah belakang tu, Kak, panah betul-betul tajam ke ujung dia? Ada satu dekat yang dekat belakang. Ah, yes, ada satu rasanya yang satu tu tajam ujung dia betul-betul tajam. Yang ubat paper tu dia ada tajam. Oh, tajam. Kalau yang tak ubat paper tu yang getah-getah tu kan? Ha. Yang dalam tabung tu dia ujung dia getah. Ha. Yang tajam tu berapa harga dia? 65. Cuci pakai air biasa saja kan? Ha, biasa tu. Ya. Terima kasih. Sama. Ya. Okay. Ha.